Ini. Tahniah diucapkan kepada barisan pegawai, guru-guru pengiring dan guru-guru serta PIBG yang terlibat yang sanggup bertunggu lumus bagi merealisasikan kejohanan olahraga MSSD Zon Pekan Nanas yang berlangsung selama 2 hari iaitu dari 17 hari bulan hingga 18 hari bulan ini. Dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim, saya sebagai wakil daripada Ahli Parlimen Tanjung Piai, Dr. Wira Dr. Mak Farid bin Mak Rafiq, dengan ini merasmikan kemasta kejohanan olahraga MSSD Zon Pekan Nanas bagi tahun 2019 dengan rasminya.